kalau dapat jumpa tempat ni tak ada macam tempat penghujung dah lah yang berkepung tu kan. Oh, muka depan tu. Ha? Ada. Doi, doi, doi. Nak main berus? Tak. Tak habis aku testing. Play solo offline eh? Bila? Karakter. Dia banyak yang lari. Welcome to the stream. Aku dah tak nak main ni. Apa yang terkejut ni? No. Napa ni? Napa? Tuan. Anyone need some cash? You've dented their numbers, but there are plenty left. Oh, I'm my suit. Mungkin aku nak play lah, man. Back to it, mes amis.
a warm up. Happiness is, as they say. Frosty's on a rampage. Rampage. Right, here comes Cash on legs. Just like that. Batch out. Nice work. We can reopen the trader pod soon. Just me, I can hardly see. That's just the first course. Come on. Come see me. The pod's safely open. Nicely done. You're a little bloody, but you'll leave. Ramai tu kat Nampang lah semua. Bonjour. Come and get your tools of trade. Oh. Boleh lari di situ lah. Pampu lebih. Duit apa? Duit. Your bank balance says... I don't think so. I'm about to shut the pod. No, let's shut the pod. What the fuck? Dia pakai klima lah. Go make a difference. Dia pakai klima. Nah, boleh bagi hammer aku nak lebat je.
One of us. Ah. Yeah. Both. Oh no, mi agua. Salud, mi. Mi ông đỡ này. À đã. Đã biết này. Update. Upgrade. Upgrade.